Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 23 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah cumulative kes yang positif. Ini menjadikan jumlah kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 dan telah discharge pada ward adalah sebanyak 6,353 kes, iaitu bersamaan dengan 81.25% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 31 Mei 2020 jam 12:30 hari, terdapat 57 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 7,819 kes, iaitu jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah 1,351 kes dan mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan daripada 57 kes baru yang dilaporkan, 10 kes adalah kes import yang mendapat jangkitan di luar negara. Daripada 47 kes penularan COVID-19 di dalam negara, 43 kes adalah kes bukan warga negara, di mana 24 kes telah dikesan di depo tahanan imigresen Sepang dan 15 kes dikesan di Pahang yang merangkumi 3 kluster pekerja bukan warga negara. Dan masing-masing satu kes bukan warga negara daripada kluster Sungai Lui, pekerja di Kelang, Pati dan satu kes kluster Pudu. Oleh itu, kes penularan COVID-19 di dalam negara di kalangan warga negara Malaysia adalah 4 kes sahaja. Sehingga kini 9 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut 2 kes memerlukan bantuan pernafasan. Adalah dimaklumkan bahawa tiada kes kematian berkaitan dengan COVID-19 dilaporkan hari ini. Justru jumlah cumulative kes kematian COVID-19 di Malaysia kekal sebanyak 115 kes, iaitu bersamaan dengan 1.47% daripada jumlah keseluruhan kes. Saya Asrul Nizam Kadir, berita dalam dan luar negara, sukan, ekonomi dan gaya hidup, semuanya kini dalam Buletin TV3 dan pastikan anda subscribe YouTube Buletin TV3.